Ini gurindam pasal yang pertama. Barang siapa tiada memegang agama, segala-gala tiada boleh dibilang nama. Barang siapa mengenal yang empat, maka iaitulah orang yang makrifat. Barang siapa mengenal Allah, suruh dan tegaknya tiada ia menyalah. Barang siapa yang mengenal diri, maka telah mengenal akan Tuhan yang bahari. Barang siapa mengenal dunia, tahulah ia barang yang terpedaya. Barang siapa yang mengenal akhirat, tahulah ia dunia mudarat. Ini gurindam pasal yang kedua. Barang siapa mengenal yang tersebut, tahulah ia makna takut. Barang siapa meninggalkan sembahyang, seperti rumah tiada bertiang. Barang siapa meninggalkan puasa, tidaklah mendapat dua termasa. Barang siapa meninggalkan zakat, tiadalah hartanya beroleh berkat. Barang siapa meninggalkan haji, tiadalah ia menyempurnakan janji. Ini gurindam pasal yang ketiga. Apabila terpelihara mata, sedikitlah cita-cita. Apabila terpelihara kuping, kabar yang jahat tiadalah damping. Apabila terpelihara lidah, niscaya dapat daripadanya faedah. Bersungguh-sungguh engkau memeliharakan tangan daripada segala berat dan ringan. Apabila perut terlalu penuh, keluarlah fiil yang tidak senonoh. Anggota tengah hendaklah ingat, disitulah banyak orang yang hilang semangat. Hendaklah peliharakan kaki daripada berjalan yang membawa rugi. Ini gurindam pasal yang keempat. Hati itu kerajaan di dalam tubuh. Jikalau zalim, segala anggota tubuh pun rubuh. Apabila dengki sudah bertanah, datanglah daripadanya beberapa anak panah. Mengumpat dan memuji, hendaklah pikir. Disitulah banyak orang yang tergelincir. Pekerjaan marah janganlah dibela, nanti hilang akal di kepala. Jika sedikit pun terbuat bohong, boleh diumpamakan mulutnya itu pekung. Tanda orang yang amat celaka, aib dirinya tiada ia sangka. Bakhil jangan diberi singgah, itulah perompak yang amat gagah. Barang siapa yang sudah besar, janganlah kelakuannya membuat kasar. Barang siapa perkataan kotor, mulutnya itu umpama ketor. Di manakah salah diri jika tidak orang lain yang berperi? Pekerjaan takabur janganlah direpih, sebelum mati didapat juga sepih. Ini gurindam pasal yang kelima. Jika hendak mengenal orang berbangsa, lihat kepada budi dan bahasa. Jika hendak mengenal orang yang berbahagia, sangat memeliharakan yang sia-sia. Jika hendak mengenal orang yang mulia, lihatlah kepada kelakuan dia. Jika hendak mengenal orang yang berilmu, bertanya dan belajar tiadalah jemu. Jika hendak mengenal orang yang berakal, di dalam dunia mengambil bekal. Jika hendak mengenal orang yang baik perangai, lihat kepada ketika bercampur dengan orang ramai.
Ini Gurindam pasal yang ke-6. Cahari olehmu akan sahabat yang boleh dijadikan obat. Cahari olehmu akan guru yang boleh tahukan setiap seteru. Cahari olehmu akan istri yang boleh menyerahkan diri. Cahari olehmu akan kawan, pilih segala orang yang setiawan. Cahari olehmu akan abdi yang ada baik sedikit budi. Gurindam pasal yang ke-7. Apabila banyak berkata-kata, disitulah jalan masuk dusta. Apabila banyak berlebih-lebihan suka, itu tanda hampirkan duka. Apabila kita kurang siasat, itulah tanda pekerjaan hendak sesat. Apabila anak tidak dilatih, jika besar bapaknya letih. Apabila banyak mencacat orang, itulah tanda dirinya kurang. Apabila orang yang banyak tidur, sia-sia sajalah umur. Apabila mendengar akan kabar, menerimanya itu hendaklah sabar. Apabila mendengar akan aduan, membicarakannya itu hendaklah cemburuan. Lidah suka membenarkan dirinya daripada yang lain dapat kesalahannya. Apabila perkataan yang amat kasar, lekaslah orang sekalian gusar. Apabila perkataan yang lemah lembut, lekaslah segala orang mengikut. Apabila pekerjaan yang amat benar, tidak boleh orang berbuat onar. Gurindam pasal ke-8. Barang siapa hianat akan dirinya apalagi kepada lainnya, kepada dirinya ia aniaya, orang itu jangan engkau percaya. Daripada memuji diri, hendaklah sabar, biar daripada orang datangnya kabar. Orang yang suka menampakkan jasa, setengah daripadanya syirik mengaku kuasa. Kejahatan diri disembunyikan, kebajikan diri diamkan. Keaiban orang jangan dibuka, keaiban diri hendaklah sangka. Ini Gurindam pasal yang ke-9. Tahu pekerjaan tak baik tetapi dikerjakan, bukannya manusia, yaitulah syaiton. Kejahatan seorang perempuan tua, itulah iblis punya penggawa. Kepada segala hamba-hamba raja, disitulah syaitan tempatnya manja. Kebanyakan orang yang muda-muda, disitulah syaitan tempat bergoda. Perkumpulan laki-laki dengan perempuan, disitulah syaitan punya jamuan. Adapun orang tua yang hemat, syaitan tak suka membuat sahabat. Jika orang muda kuat berguru, dengan syaitan jadi berseteru. Ini Gurindam pasal yang ke-10. Dengan bapak jangan durhaka, supaya Allah tidak murka. Dengan ibu hendaklah hormat, supaya badan dapat selamat. Dengan anak janganlah lalai, supaya boleh naik ke tengah balai. Dengan kawan hendaklah adil, supaya tangannya jadi kapil. Ini Gurindam pasal yang ke-11. Hendaklah berjasa kepada yang sebangsa. Hendak jadi kepala, buang perangai yang cela. Hendaklah memegang amanat, buanglah khianat.
Hendak marah, dahulukan hujah. Hendak dimalui, jangan memalui. Hendak ramai, murahkan perangai. Ini Gurindam pasal ke-12. Raja mufakat dengan menteri, seperti kebun berpagarkan duri. Betul hati kepada raja, tanda jadi seberang kerja. Hukum adil atas rakyat, tanda raja beroleh inayat. Kasihkan orang yang berilmu, tanda rahmat atas dirimu. Hormat akan orang yang pandai, tanda mengenal kasa dan cindai. Ingatkan dirinya mati, itulah asal berbuat bakti. Akhirat itu terlalu nyata kepada hati yang tidak buta. Tamatlah Gurindam yang 12 pasal, yaitu karangan kita Raja Ali Haji.